Assalamualaikum, saya Asma dari Asma Feltbox. Hari ini saya nak tunjukkan kepada korang cara untuk buat masa extender crochet tanpa menggunakan butang. Saya jual butang dan saya terfikir macam mana kalau tak ada butang nak buat kan. Jadi kepada korang yang tak ada butang atau rasa susah nak keluar beli butang musim PKP ni, jadi inilah satu idea yang korang boleh gunakan. Mas extender kali ni saya buat dia kurus sikit berbanding yang lepas. Yang lepas tu saya buat dia lebih gemuk, lebih tebal. Jadi kali ni saya nak cuba buat kurus tapi bunga dia besar. Jadi cara pakai dia tetap sama dan saya rasa agak comel dan unik. Okey, jom kita mulakan. Untuk extendernya saya akan guna benang nona warna putih dan juga hook bersaiz 3.5 mm. Kita akan buat chain. Cara buat chain adalah macam ni ya. Buat chain sebanyak 25. 1, 2, 3. Pada chain yang kedua, okay, ini chain pertama. Chain yang pada hook ni tak kira ya. Ini chain pertama selepas hook ni. Dan ini chain kedua. Pada chain kedua ni buat 3 single crochet. Dalam satu lubang ni ada 3 single crochet. Cara buat single crochet ialah masuk, saut, keluar, saut, keluar. Ini satu. Ini dua. Dan 3. Okey. Ada 3 single crochet. Seterusnya buat single crochet pada setiap chain sampai hujung. Okey, satu je single crochet pada setiap chain. Jom. Okey, kita dah sampai yang kedua dari hujung. Okey, pada chain yang paling hujung ni buat 3 single crochet dalam chain yang sama. Okey, 1, 2, 3. Okey, seterusnya buat single crochet pada setiap chain ni sampai hujung. Okey, ulang je. Benang lebih ni rapatkan kat sini untuk kita sorokkan. Okey. Kita dah sampai hujung. Jadi sekarang kita slip stitch dekat single crochet yang pertama tu. Seterusnya chain sekali untuk matikan dan potong benang. Okey, sekarang dah siap kita punya extender. Okey, sulurkan benang ni, cucuk belakang, susup je macam tu. Kemudian susup balik, keluar. Ini untuk pastikan dia tak terbuka. Potong. Okay. Yang ikut hujung ni kalau terkeluar pun kita potong. Okey, dah siap extender. Sekarang kita buat bunga pula.
Untuk buat bunga, saya akan guna benang nona warna pink dan hook yang sama 3.5 mm. Okey, caranya ialah mula-mula buat magic ring. Cara buat magic ring macam ni. Pegang hujung macam ni, lilit dan silangkan. Ni pegang. Okey, kemudian masuk, tapi sauk yang belakang macam tu. Lepas tu sauk lagi yang belakang macam tu, ikat macam tu. Okey, ni magic ring. Dalam magic ring buat 5 single crochet. 1, 5. Ketatkan dia dan buat slip stitch pada single crochet yang pertama macam tu. Okay. Buat 1 chain, kemudian kita akan buat kelopak yang pertama. Kat sini kita akan nampakkan ada 1, 2, 3, 4, 5. Setiap satu single crochet ni kita akan buat 1 kelopak. Okay. Untuk buat kelopak, caranya ialah mula-mula sekali slip stitch, kemudian buat half double crochet. Caranya ialah sauk masuk, sauk keluar semua. Ini half double crochet. Kemudian dalam lubang yang sama juga buat 3 double crochet. Okay, caranya sauk masuk, sauk keluar 2, sauk keluar semua. Ini double crochet. Okay. Buat lagi 2, semuanya 3. Buat 3 double crochet. Sekarang buat 1 half double crochet. Okey, dah siap 1 kelopak. Nampak tak? Okey, sekarang kita nak buat kelopak yang kedua, slip stitch. Kemudian half double crochet, single crochet 3 dalam lubang yang sama. Kemudian half double crochet sebagai penutup. Macam tu. Ni kelopak kedua. Okey. Kamu ingat tak tadi masa mula kita ada buat chain 1 kat sini kan? Okay, sekarang slip stitch dekat chain 1 tu. Tinggalkan ekor ni panjang sikit. Okay, nak siap dah ni. Sekarang kita nak sorokkan. Untuk sorokkan dia, guna jarum kepala besar dan tumpul. Tapi kalau korang ada jarum lain yang sesuai, boleh je. Okey. Okey. Siap 1 bunga. Sekarang buat 1 lagi bunga. Sekarang kita dah ada 2 kuntum bunga. Jom kita jahitkan pada extender ni. Cara jahit yang saya gunakan ialah kat hujung ni kan. Ini belah belakang, ini belah depan.
hujung ni, saya masukkan jarum, kemudian masukkan satu benang, tarik. Okey, sekarang masuk jarum pada lubang yang lain pula. Masukkan benang, tarik. Okey, sekarang ikat ya. Ikat sekali lagi macam tu. Kemudian guna jarum yang kepala lagi kasar untuk keluarkan benang ni daripada extender putih ni. Boleh masukkan satu-satu, tak ada masalah. Kemudian kita sorokkan benang tu kat mana-mana. Okey, siap sebelah. Sekarang kita jahit sebelah lagi. Okey, dah siap jahit kedua-dua hujungnya. Saya pakai ni dah cukup kuat, tapi kalau korang rasa tak kuat, korang boleh jahit beberapa kali lagi atau jahit pangkah ke. Jadi itu saja untuk hari ni dan selamat mencuba.